The official opening of the HSK Studying in China Education and Career Expo 2023. Ting Tai. Ini kali julung kalinya nak kita adakan pameran pendidikan tinggi China dengan kerjaya. Kita tidak ada jangkaan begitu ramai ibu bapa bawa anak-anak mereka. Walaupun kita sudah dapat kelulusan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia melalui Jabatan Pendidikan Negeri Selangor dan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur menggalakkan, membenarkan pelajar-pelajar SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan Tatan. Dalam pendaftaran kita mungkin sudah dapat 2-3 ribu orang. Tetapi ini mungkin pagi ini sudah menjangkau 5 ribu. Terpaksa mereka mau beratur panjang, kita berasa agak berhutang budi lah. Ini bermaknanya ibu bapa dengan pelajar sangat prihatin kepada anak-anak mereka. Mereka ingin memilihlah apakah selain daripada melanjutkan pendidikan pelajaran mereka ke barat, mungkin mereka ada peluang untuk membuat pandingan. Bolehkah mereka memilih pendidikan anak-anak mereka di timur? Dan negeri China adalah sebuah negara yang membangun begitu cepat. Dan hubungan Malaysia-China dalam perdagangan dalam mencapai jumlah perdagangan yang paling tinggi. China menjadi pelabur Malaysia yang paling tinggi selama 14 tahun berturut-turut. Ini bermaknanya ada peluang pekerjaan. Banyak pelabur China pada hari ini pun membuka kaunter untuk membelawa pekerja baru. Saya sudah maklumkan kepada pihak penganjur negeri China, saya sebagai penyelaras dan mungkin pada masa akan datang HSK pendidikan China-China ini akan menjadi suatu jenama yang berkualiti. Kita tahu bahawa banyak pelajar-pelajar bukan China yang belajar di sekolah jenis kebangsaan China dan jumlahnya telah mencetak 20% di antara 500 ribu. Banyak satu jumlah dan mereka telah menerima pendidikan sekolah jenis kebangsaan China dan mereka melanjutkan pelajaran di sekolah menengah kebangsaan dan setengah-setengah juga mengambil subjek bahasa China dalam SPM. So jumlah ini kita kena beri peluang sebab mereka ada asas, sebab mereka dah menguasai bahasa China dan mereka ada asas untuk belajar di China dan mereka akan, tapi dengan syarat mereka mesti mahu dapat HSK, satu peperiksaan yang diwajibkan sebelum mereka masuk universiti. Okay, 我们请到外头的这个登记柜台, okay, registration counter.